Assalamualaikum semua. Ingat Ustazah Izzah lagi tak? Ini Ustazah nak ajar mengenai cuaca hujan. Bunyi apa tu? Nak hujan rupanya. Baik, kita nak ajarkan satu doa. Semua tangan cepat-cepat. Kita nak ajarkan satu doa. Tangan tak? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, turunkanlah pada kami hujan yang bermanfaat. Amin. Sapu dekat muka. Alhamdulillah, kita dah baca doa. Kenapa kena baca doa? Supaya Allah lindungi kita daripada bahaya hujan. Bahaya? Ya, hujan pada bahaya. Seperti banjir, tanah runtuh. Itu pada alam. Kalau pada diri kita, sesama dan demam panas. Jadi, kita kena minta tolong dekat Allah. Okey, sampai sini saja. Saya harap semua boleh buat. Assalamualaikum.